dalam kuliah sebelum ini saya telah terangkan kuasa dapat dirasa ataupun dapat diperhatikan daripada tiga insiden atau tiga senario senario pertama yang saya bincang adalah senario tindakan kumpulan yang berusuhan kedua saya telah terangkan tentang tindakan kumpulan pelampau dan yang ketiga kita telah lihat kita telah lihat proses pilihan raya dan kesudahannya dalam tiga-tiga insiden atau senario yang saya terangkan kita telah lihat dalam kes tindakan kumpulan perusuh ataupun kumpulan pedesa ataupun kumpulan uh, yang tunjuk perasaan mereka membantah kerana mereka rasa pemerintah atau pihak yang berkenaan biasanya pemerintah tidak ambil kira tuntutan mereka atau mereka hendak pihak pemerintah mengalam mengambil kira kepentingan mereka dan mereka seolah bantah untuk mencapai keinginan mereka dan di sini kita lihat kuasa datang daripada uh, uh, kuasa resmi ataupun pihak yang memerintah walaupun mereka mempunyai authority tapi bukan tidak bukan mudah nak selesaikan apa yang dituntut oleh satu-satu kumpulan dan kita telah lihat dalam kes Indonesia rusuhan dari pelajar telah mengakibatkan peletakan jawatan uh, Presiden Soeharto yang kedua kita telah lihat beberapa kumpulan yang tunjuk perasaan terutamanya kumpulan pelampau dan bagaimana mereka mencapai matlamat dan macam mana mereka menggugat kedaulatan satu-satu negara dalam kes yang ketiga pilihan raya kita telah lihat bagaimana walaupun seorang uh, seorang telah menang uh, seorang uh, pemimpin parti telah menang pilihan raya dan muncul sebagai Perdana Menteri atau Presiden, dia tidak mudah selesaikan masalah-masalah yang berbangkit itu. Ya, Ini tiga hal yang kita telah lihat dari segi uh, amalan kuasa. Seterusnya, kita akan lihat mengapa orang yang dikatakan berkuasa, sama ada kuasa biasa ataupun kuasa yang bercorak authority dihormati. Kita ambil senario pertama, petunjuk perasaan, kumpulan pelampau dan pemimpin semuanya menghadapi masalah yang sama yang berkait dengan kuasa dan otoriti bagi pihak petujuk perasaan mereka membantah dalam kes uh, yang saya katakan kes Indonesia itu mereka membantah tidak mematuhi tidak mau mematuhi rejim kerana mereka anggap rejim itu adalah korup. Oleh kerana itu dia kehilangan legitimasi untuk memerintah. Seperti mana kita telah lihat dalam kuliah yang lebih awal, pengagihan nilai lah yang menjadi isu. Pengagihan nilai-nilai yang terhad seperti pekerjaan, seperti jawatan, seperti kekayaan sumber alam dan sebagainya ini memerlukan pihak yang berkuasa campur tangan untuk mengagihkan kemudahan-kemudahan ini kemudahan dan perkhidmatan secara adil dan saksama dalam sebarang senario penguasaan politik yang kita telah lihat tadi adalah senario di mana Perdana Menteri yang ambil alih pemerintahan beliau sedari bukan mudah nak selesaikan masalah-masalah yang berbangkit terutamanya jika isu itu agak kompleks untuk diselesaikan dan kita juga nampak pengkritik-pengkritik pengkritik terhadap satu-satu corak pemerintahan mereka biasanya menganggap pihak pemerintah sama ada tidak mempunyai ketokohan atau tidak tahu macam mana nak menyelesaikan masalah rakyat dan sebagainya macam saya kata tadi masalah itu sesuatu masalah adalah agak kompleks untuk diselesaikan dan dia bukan mudah nak diselesaikan dalam gambar yang anda lihat ni bantahan datang daripada kumpulan uh, sami buddha mereka telah membantah Ataupun tak setuju dengan pemerintah yang cuba memperluaskan ataupun mengutamakan agama tertentu, ya. Jadi ini tidak disetuju oleh Sami Buddha. Dia juga membakar diri semalam pun ada baru-baru ini pun ada peristiwa bakar diri di negeri China, terutamanya oleh Padri ataupun terutamanya oleh sami Buddha yang membantah penguasaan negeri Tibet kawasan Tibet oleh kerajaan pusat negeri China. Ya mereka tuntut negeri Tibet dibezakan. Tapi ini tak mungkin berlakulah. Tapi bantahan macam ini adalah menunjuk boleh dianggap sebagai tindakan untuk membantah corak pemerintahan yang tidak mahu bagi hak-hak yang dituntut oleh golongan-golongan tertentu. Untuk menjawab soalan mengapa menghormati orang yang berkuasa, ada empat sebabnya. Pertama adalah sebab biologi. Ini memang kebiasaan. Kita takut kepada orang yang lebih berkuasa daripada kita. Kita takut dia akan buat sesuatu kepada saya. Kita takut dia akan ugut kita Macam saya kata dalam contoh yang lebih awal itu Di India misalnya Dan di beberapa negara yang lain Di Filipina pun Sebelum pilihan raya Orang-orang akan dikunjungi Pengundi-pengundi akan dikunjungi oleh Orang yang dianggap sebagai samseng lah. Dan mereka akan minta Supaya sesuatu calon diundikan kalau sesuatu calon menang dalam pilihan raya tak jadi masalah. Kalau dia kalah, orang yang tak undi menjadi mangsa. Ya? Jadi memang menjadi kebiasaan bagi manusia untuk uh, ambil kira survival. Ya? Survival maksudnya kita ambil kita buat sesuatu untuk jaga diri. Sebab yang kedua adalah psychological. Psikologi, psikologis senang saja. Kita tengok semua orang sokong satu, kita pun sokong. Ya, misalnya um, ada banyak uh, pakaian amalan yang menjadi fashion. Ya, uh, bagi kanak-kanak zaman sekarang, kalau bagi dia, uh, kalau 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 dia minta phone misalnya dari ibu bapa, kalau ibu bapa beli phone yang Paling murah sekali mereka tak terima. Mereka hendak uh, uh, phone bimbit yang lebih canggih, ya, sebab dia tengok kawan dia ada ada satu jenama yang canggih, jadi dia pun hendak jenama yang canggih. Ya, ataupun pakaian yang blue jeans misalnya satu masa dahulu, semua orang suka blue, blue jeans. Ya, ataupun corduroy, semua orang suka pakaian corduroy. Jadi kita bila kita kata psikologi dan konformis berarti kita tengok kalau ramai yang menyokong satu-satu isu kita pun jadi pak turut ya ini kebiasaan ya satu lagi adalah kebudayaan misalnya kita diasuh melalui sistem pendidikan supaya setia kepada kerajaan ya walaupun kerajaan di sini maksudnya pemerintahan bukan kerajaan yang diuruskan oleh mana-mana parti tertentu ya tapi kita sudah diasuhkan untuk setia kepada kerajaan jadi kita setia kepada pemerintahan tanpa ambil kira apa maksud sebenarnya setia kepada pemerintahan ahli sains politik tahu bila kita kata setia kepada pemerintahan itu tidak bererti satu-satu parti ya itu bererti setia kepada pemerintahan yang uruskan pemerintahan pada ketika itu tak kira parti Warna biru ke hitam ke merah ke tak kira ya? Dan satu lagi hal yang mempengaruhi uh, Kita dari segi amalan kuasa adalah agama kita Kebanyakan agama mengajar kita Jangan bantah orang yang lebih tinggi Orang yang lebih bertua daripada kita Orang yang lebih kuat daripada kita Ini semua menjadi amalan sosial dan kita pun tak mau membantah, kebanyakan mau tidak mau membantah satu satu, satu amalan, satu satu dasar kerana kita diasuh supaya tidak membantah. Ini berlainan di negara-negara Barat di mana amalan membantah, memprotes menjadi kebiasaan. Satu lagi aspek yang kita, uh, satu lagi aspek yang mempengaruhi kita dari segi menghormati isu menghormati kuasa adalah. Rational, ya. Kita biasanya membuat Pilihan yang rational, yang wajar Misalnya, ada satu isu Kita tahu isu itu boleh dirundingkan, jadi kita pilih Cara untuk merundingkan isu itu daripada tunjuk perasaan Dan daripada uh, Cuba menyelesaikan uh, Isu itu secara uh, Protes ataupun secara tunjuk perasaan ataupun secara tindakan pelampau, ya Ini semua adalah Unsur-unsur uh, yang mempengaruhi kita untuk meng, sama ada menghormati atau menolak sesuatu pihak yang berkuasa itu. Misalnya di negara di mana tradisi adalah menghormati raja, begitu kuat sekali seperti di Thailand, seperti Nepal ya dan sebagainya, memang menjadi kebiasaan untuk menghormati pemimpin, terutamanya ketua negara, raja sebagai seorang dewa. Dan generasi yang lama-lama di Iran telah menghormati Shah sebagai satu dewa ataupun keturunan uh, dari salah sila Alexander dulu. Ya, tapi generasi yang muda dalam tahun 70 dalam tahun 70-an pengujung penghujung tahun 70-an mereka tidak anggap Shah Shah Iran sebagai mewakili kepentingan semua rakyat. Ya, jadi mereka telah bantah mereka tidak suka kepada proses Pembaratan negeri Iran pada ketika itu, mereka hendak uh, ada tradisi tempatan dipelihara. Ya, ini memang uh, satu punca, satu sebab kenapa uh, Shah Iran dibantah. Sekarang kita akan lihat beberapa sifat kuasa dan otoriti. Pertama, kuasa mempunyai satu sifat yang jelas kita nampak. Ia melibatkan hubungan kuasa. Bererti mesti ada satu pihak yang dominant atau tinggi dan satu pihak yang subordinate ataupun yang menerima arahan ataupun desakan atau tunjuk ajar dari pihak yang dominant itu. Dan sama ada pihak yang berkuasa itu sentiasa berkuasa, berkekalan dalam kuasa terpulang kepada golongan yang yang dipengaruhi oleh mereka ataupun golongan yang subordinate kalau mereka setia, kerana agama, kerana psikologi, kerana takut di, diambil tindakan dan sebagainya, jadi pihak yang memegang kuasa itu, nyata sekali akan terus berkekalan, terus berpengaruh. Kita juga boleh lihat, kuasa, terutamanya kuasa yang dikatakan berdaulat itu, uh, penting bagi mengekalkan kestabilan negara atau kekuatan negara. Dan pemerintah pula mempunyai kuasa mutlak. Kuasa mutlak ini seolah-olah macam datang kerana mereka memegang jawatan. Bayangkan keadaan kalau pemerintah itu atau Perdana Menteri ke atau pegawai angkatan tentera ke atau yang diktator itu kehilangan kuasa atau diguling dalam rampasan kuasa. Dia mesti lari ya terutamanya bila uh, rakyat memarahi dia ya dan dia digulingkan dia mesti cepat-cepat lari dan cari tempat pelindungan. Kalau tidak dia akan di, uh, dibunuh saja atau dipukul. Huh? Yeah. Tapi di kebanyakan negara mereka hormati kedaulatan negara, terutamanya dari segi hubungan antara bangsa, kawasan, wilayah dan sebagainya. Ini dihormati dalam hubungan antara bangsa dan negara merupakan institusi yang paling tinggi dari segi kuasanya, dari segi kedaulatannya dan kesahannya sama ada negara itu sah atau tidak tidak akan pada amnya disoalkan kecuali ada pergerakan pemisah. Bila ada pergerakan pemisah, ini yang mencabar kedaulatan satu-satu negara. Pihak yang memegang tampuk pemerintahan mempunyai kuasa untuk uruskan pemerintahan dan biasanya orang yang sudah lama duduk dalam jawatan pemerintahan sama ada parti politik maupun pemimpin maupun institusi-institusi institusi tertentu mereka rasa itu hak milik mereka dan mereka mempunyai kuasa bukan kerana mereka memegang jawatan tapi kerana mereka adalah uh, uh, misalnya kalau saya katakan Rama saya ini Rama Ramanathan ya. Kalau saya menjadi pemerintah katakan 30 tahun saya memegang jawatan sebagai presiden satu negara. Jadi saya rasa dan ini memang kita nampak dalam lapangan politik antarabangsa sebagai itu adalah hak milik saya. Dan saya pula akan lantik anak saya, cucu saya, cicit saya, sanak saudara saya untuk memegang jawatan-jawatan yang penting. Ini berlaku di Syria ya. Syria di Syria kita nampak satu kumpulan, satu kumpulan Alawiyah, mereka menguasai negara uh, negara Syria, ya? walaupun mereka minoriti. Begitu juga dengan uh, Saddam Hussein semasa pemerintahan beliau, uh, keluarga mereka dan orang kampung halaman mereka dari satu bandar Takrit, Tikrit, maksud saya Tikrit, mereka yang menguasai pemerintahan. Jadi bila mereka digulingkan semuanya hilang ya jadi kita sedar dalam apabila kita kita lihat uh, proses politik antarabangsa ataupun tingkah laku pemimpin-pemimpin di merata tempat kita nampak mereka rasa jawatan yang mereka pegang itu sebagai hak milik mereka tapi kita juga tahu pemimpin yang bersifat mutlak dia pasti Lambat laun akan menindas, terutamanya apabila dia tidak menghormati hak asasi rakyat ataupun hak asasi kumpulan-kumpulan tertentu, dan lambat laun dia akan menjadi pemimpin yang menindas dan akibatnya kita dapati ada gerakan revolusi. Ini berlaku di, di Rusia, ini berlaku di negeri uh, Mesir, eh? berlaku di negeri. Algeria, berlaku di negeri Tunisia dan sebagainya. Kalau dikatakan kuasa, kuasa itu kuasa biasa. Saya selalu kata kuasa biasa kerana ada kuasa yang istimewa. Kuasa yang istimewa itu adalah kuasa authority. Ya, kuasa biasa yang dipunyai oleh orang persaurangan, oleh ketua kumpulan, oleh something dan sebagainya. Kuasa ini kerap kali digunakan sebagai satu alat untuk mempengaruhi uh, orang dan pengundi dan sebagainya dan ia memang sekali mempunyai unsur paksaan atau kekerasan dan ini tidak disetujui, kita lihat kadang, -kadang di beberapa tempat di dunia ini tidak disetujui oleh rakyat biasa, lambat laun akibatkan revolusi di negara berkenaan seperti yang kita telah lihat beberapa negara yang saya katakan seperti Mesir, Libya dan sebagainya. Macam mana pula konsep kuasa dan otoriti digunakan pada hari ini dalam urusan pemerintahan. Satu konsep yang kita akan belajar kemudian adalah konsep pemerintahan otoritarian. Nah, pemerintahan otoritarian berarti corak pemerintahan ini banyak tergantung kepada kuasa banyak tergantung kepada paksaan. Satu lagi corak pemerintahan adalah pemerintahan tentera. Pemerintahan yang diuruskan oleh tentera. Ini pernah berlaku di Indonesia, pernah berlaku di negeri Thailand. ya Juga satu masa dahulu di Korea. Ataupun pemerintahan yang bercorak totaliter. Totaliter maksudnya segala aspek kehidupan, sosio, ekonomi, politik ditentukan oleh pihak yang memerintah negara itu. Jadi dalam corak pemerintahan authoritarian, macam saya kata tadi, ada beberapa jenis. Corak pemerintahan, pemerintahan diuruskan berdasarkan penggunaan kuasa mutlak, kuasa paksaan. Dan pihak yang memegang jawatan pemerintahan, segala dasar dibuat oleh mereka. Kadang-kadang kalau diktator itu bersifat baik, ingin memajukan negara yang membantu kemajuan negara misalnya pemerintahan sukarno di peringkat, uh, peringkat maaf saya pemerintahan suharto di peringkat awal lebih kurang dari tahun 65 sampai 75 memang mendatangkan banyak kesan baik kepada negeri uh, Indonesia walaupun ada uh, hak asasi rakyat disekat tapi dari segi pembangunan, dari segi baik pulih, corak pemerintahan dan sebagainya, ini memang datang banyak kesan yang baik ya kepada negeri Indonesia. Tapi pada penghujungnya, kuasa yang dipegang oleh Presiden disalahgunakan untuk ambil kira kebajikan keluarganya. Inilah yang dikatakan oleh Aristotle, pemimpin pemerintahan itu baik sampai ke tahap di mana kalau pemerintah ambil kira kebajikan keluarga dia, dia, diri dia dan sebagainya, pemerintahan itu menjadi pemerintahan yang buruk. Jadi kita kita tahu, kita telah saksikan di banyak negara yang diperintah secara otoritarian, pemerintah menggunakan paksaan menghapuskan gulungan yang menentang, gulungan, gulungan yang dianggap sebagai tak sesuai bagi negara itu. Misalnya Adolf Hitler telah musnahkan lebih kurang 5 juta orang Yahudi, Kumpulan-kumpulan minoriti kerana mereka mempunyai sifat-sifat uh, bukan macam uh, orang Jerman ideal uh, yang di yang digariskan oleh uh, parti Nazi ya misalnya kalau nak jadi Jerman tulen orang Jerman tulen mesti ada rambut yang berwarna emas ya uh, jadi kalau tak ada warna emas uh, dia mesti akan dihapuskan nasib baik saya tak dilahirkan di negeri Jerman uh, pasti akan mati terus ya uh, sebab kita tidak Memenuhi syarat yang ditetapkan oleh negeri Jerman pada ketika itu, dan juga kita lihat bukan mudah nak menentang rezim, ya kecuali kalau ramai-ramai lah menentang rezim. Ini telah berlaku di Indonesia, contohnya kita telah lihat. Tapi saya kira di Indonesia berjaya kerana angkatan tentera telah campur tangan dengan mengatakan tidak akan memberi sokongan kepada presiden di, di negeri Filipina pun, ya, angkatan tentera telah tarik diri dia punya sokongan di Thailand pun kerana ada campur tangan raja jadi corak pemerintahan autoritarian telah ditamatkan di beberapa negeri yang saya katakan tadi itu dan anda lihat uh, slide ini peristiwa menembak orang yang disahkan sebagai uh, penentang kerajaan ya Viet Cong ini telah ditangkap saya kira dalam tahun 73 72 macam tu ya dan memang Uh, kalau kita saksikan gambar ini, pegawai tentera sudah pun tarik, uh, tarik pistol supaya lepaskan peluru, ya. Saya kira sudah pun kena orang itu, <laughs> ya. Yeah. Uh, jadi itulah keadaan, uh, tak tak diharapkan ke mahkamah, tak disiasat soal-soal siasat, tak dijatuhkan hukuman, uh, uh, tak dijatuhkan hukuman mengikut undang-undang yang sedia ada, tapi ditembak mati saja. Ini pernah berlaku di banyak negara. Uh. Di Argentina, di Chile, ya. di negeri Chile, Argentina, di di uh, Iran, ya, Irak, ini semua telah berlaku banyak kali ya. Kita juga nanti ya dalam bahagian yang lain kita akan lihat uh, proses penyertaan dan dalam kita tinjau nanti ya dalam dalam tajuk itu kita akan lihat uh, dengan lebih mendalam tindakan kumpulan berdesa tapi buat uh, bagian ini kita boleh katakan kumpulan-kumpulan pendesak juga disegani oleh pemerintah terutamanya pertubuhan buruh ya di negara-negara barat dan juga di India di Korea Selatan dan sebagainya pertubuhan buruh begitu kuat sekali jadi mereka kerap memberi tuntutan ya mendesak agar kebajikan kaum buruh diambil kira ya macam saya bagi contoh uh, di uh, di Perancis, buat kali pertamanya seorang presiden tidak dapat tidak uh, memegang jawatan bagi dua penggal dia hanya memegang jawatan bagi satu penggal uh, ini adalah kerana desakan dan bantahan daripada kumpulan buruh yang telah protes uh, kerana mereka dikenakan pelbagai sekatan kita juga nampak golongan bisnes begitu berpengaruh dalam proses politik ya bagi itu berkuasa dalam proses politik kita lihat saja 2 3 tahun dahulu ada banyak ada beberapa krisis ekonomi yang menganggap uh, yang mengakibatkan banyak syarikat-syarikat bank dan kewangan uh, hampir muflis ya dan uh, terpaksa kerajaan pusat campur tangan ya dan ini juga uh, mengakibatkan kerugian yang besar ke Amerika Syarikat ke negeri uh, European Union ya dan juga aa, beberapa negara yang lain. Kita juga nampak di beberapa negara kumpulan tuan tanah begitu berpengaruh. Misalnya di negeri aa, Filipina aa, segala aa, proses politik ditentukan oleh tuan tanah kerana mereka mempunyai kumpulan pengundi yang besar di kampung-kampung mereka. Dan juga satu lagi adalah kumpulan pelajar ya kumpulan pelajar di banyak negara mereka adalah uh, aktif ya terutamanya kalau kita lihat uh, perkembangan atau kegiatan mereka dalam tahun 70-an begitu giat sekali ya malah kumpulan pelajar dan orang awam orang ramai telah mengakibatkan Amerika Syarikat mengundur daripada uh, daripada perang Vietnam pada ketika itu ya uh, di Malaysia pun kita ada pergerakan dalam tahun 70-an ada pergerakan pelajar yang telah uh, mencabar pemerintah di uh, Filipina, di Indonesia, di Thailand, memang mereka begitu giat sekali dari segi uh, menunjuk kekuasaan mereka dan dari dari segi mempengaruhi uh, pemerintah supaya melaksanakan dasar-dasar yang lebih uh, uh, lebih utamakan kebajikan rakyat ataupun lebih mengutamakan kumpulan yang saya maksudkan, kumpulan pendesak tadi kumpulan buruh, kumpulan bisnes, kumpulan pelajar malah di Malaysia sendiri kita nampak sebelum bajet tahunan disediakan kerajaan jemput pihak bisnes khususnya dan lain-lain kumpulan untuk memberi pendapat mereka tentang dasar-dasar yang ingin diperkenalkan dalam slide ini kita lihat ada empat uh, tunjuk perasaan ataupun protes Pertama adalah protes di Delhi ya, pada tahun uh, 2011 dan protes ini adalah terhadap uh, rasuah yang berlaku secara leluasa dan juga tentang kenaikan harga barang-barang ya, yang begitu tinggi barang-barang keperluan telah begitu tinggi naik uh, telah naik begitu tinggi ya, dan menyusahkan rakyat. Uh, yang bawah itu adalah demonstrasi di Kathmandu ini uh, dalam tahun 2005-2006, ya. Dan demonstrasi ini diusahakan untuk menentang sistem raja, ya. campur tangan raja dalam hal hal pemerintahan. Uh, ekoran demonstrasi ini sistem raja telah ditamatkan di negeri uh, Nepal, ya. Dan anti war demonstration yang saudara-saudara lihat di San Francisco. Ini adalah demonstrasi menentang campur tangan ataupun perletakan tentera pasukan tentera di Iran dan Af di Iraq dan Afghanistan, ya. Mereka hendak pasukan tentera di undurkan, ya. Dan memang ini sudah pun dimulakan oleh Obama terutamanya dalam semasa kempen dia telah umumkan beberapa rancangan untuk mengundurkan tentera. Dan yang terakhir bawah sekali adalah Menentang uh, corak pemerintahan yang diuruskan oleh Arroyo, ya. Nah, sebab di penghujung pemerintahannya, uh, Presiden Arroyo telah terlibat dalam beberapa rasuah dan memang uh, ini adalah demonstrasi menentang uh, uh, kepresidenan uh, pemegangan jawatan sebagai presiden dan juga menentang. Uh, menentang beliau dan keluarga dia yang terlibat dalam kegiatan rasuah. Ya. Nah, nyata sekali dalam corak pemerintahan demokrasi kita dapati pemerintah adalah tertaluk kepada pengundi. Kalau pengundi tak sokong dia atau bagi dia undi yang tidak cukup untuk menubuhkan kerajaan yang kuat, dia punya kekuasaan akan terancam ya. Dan memang di kebanyakan negara di dunia pilihan raya paling disegani oleh pemerintah-pemerintah kerana pilihan raya dianggap sebagai satu pengesahan ataupun satu pungutan suara terhadap corak pemimpinan yang diuruskan di kebelakangan itu ya kalau pemerintah itu terlibat dalam rasuah dan sebagainya aa, pasti dia pemimpin itu akan dipertanggungjawabkan dalam pilihan raya. Kalau pemerintah tidak jalankan urusan pemerintahannya, tidak jalankan urusan pemerintahan dengan baik, jadi dia juga akan dipertanggungjawabkan. Ini biasa berlaku dalam kebanyakan negara yang amalkan prinsip demokrasi dalam urusan pemerintahan. Sekarang kita lihat dari mana datangnya sumber kuasa dan otoriti. Sumber kuasa yang pertama adalah datang daripada pribadi orang persaorangan. Seperti kebolehan untuk berpidato. Orang yang boleh dikatakan kacap, yang menarik minat. Misalnya di India Selatan, dua pelakon, malah tiga pelakon telah menjadi ketua menteri. Ha, mereka telah menerajui negeri yang mempunyai 20 juta penduduknya. Misalnya, MGR, MG Ramachandran ya, merupakan satu pelakon filem dalam tahun 50-an dan 60-an begitu popular sekali. 70-an pun dia melakon dan bila dia bertanding dalam pilihan raya, rakyat telah sokong dia lebih sokong dia kerana personality dia yang ditonjolkan dalam filem-filem dia. Ya, seperti dia selalu membantu orang miskin, lagu-lagunya memberi perangsang untuk menentang uh, yang tak adil dan sebagainya. Satu lagi pemimpin yang juga telah uh, berjaya satu, satu lagi satu lagi pelakon filem yang juga jaya menguasai politik uh, di India Selatan adalah uh, N.T. Amar Rao, ya. NTR Amar Rao dia telah jadi ketua menteri bagi negeri Andhra, Andhra Pradesh, ya. Uh, negeri ini mempunyai lebih kurang 40 juta penduduknya dan memang beliau begitu disanjung Tinggi kerana dia sentiasa dalam filem-filemnya memain antara watak-watak yang tertentu dia memainkan peranan sebagai dewa ya orang samakan dia sebagai orang memberi sokongan kerana dia macam dewa lah itu itu boleh dikatakan Amerika Syarikat pun tidak ketinggalan Ronald Reagan ya presiden dalam tahun 80an juga seorang pelakon filem jadi personality dia yang ditonjolkan juga membolehkan orang tertarik kepadanya. Satu lagi contoh adalah Presiden Kennedy. Ya. Salah satu sebab kenapa Kennedy mudah menang dalam pilihan raya adalah kerana dia ada personality yang baik, yang digemari oleh wanita khususnya. Dalam pilihan raya yang uh, tahun 2008 dan juga 2012 di Amerika Syarikat, personality memang di, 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 dijadikan isu yang penting terutamanya cara dia berpidato, cara dia berakhlak dan sebagainya ya di Amerika Syarikat bayangkanlah ha, negeri yang telah diperintah lebih kurang 200 tahun oleh orang putih sahaja sekarang diperintah oleh orang kulit hitam. Ha, ini satu-satu yang sungguh-sungguh luar biasa ya. Jadi boleh dikatakan pemimpin yang ada daya uh, daya ataupun daya yang istimewa ini uh, kelebihan uh, kebolehan yang istimewa ini juga dipanggil sebagai pemimpin yang berkarismatik ya yang ada daya penarikan yang istimewa itu dan satu lagi contoh satu contoh yang biasa digunakan adalah contoh Mahatma Gandhi ya, dia adalah seorang peguam yang sebelum dia jadi pejuang kemerdekaan dia memakai pakaian seperti orang putih ya topi dan apa coat dan sebagainya tapi bila dia Memutus untuk jadi pejuang kemerdekaan, dia telah memakai pakaian macam orang biasa. Ha, dia mudah saja dia boleh jadi jutawan ya, kaya orang kaya, tapi dia tinggalkan semua itu untuk memperjuangkan kemerdekaan dan tiga gambar ini menunjukkan yang yang gambar pertama adalah muka dia, yang kedua itu a tiap, tiap hari dia apa? a buat kain sendiri ya, benang sendiri ya untuk membuat kain. Dan yang ketiga ini adalah gambar yang di mana uh, dia di uh, saya kira dia, uh, dia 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 gambar ini menunjukkan dia sedang ditahan ya ataupun di di ditangkap oleh uh, pihak British ya, pihak penjajah. Penjajah kerana dia melanggar peraturan. Ya, dia dibagi dia diarahkan supaya jangan berucapan tapi dia langgar juga arahan ini. Itu sebab dia di Dikerumuni oleh polis dan saya kira dia dia di, sedang ditangkap dalam gambar yang ketiga ini. Satu lagi pemimpin yang mempunyai daya personaliti yang telah tukar corak pemerintahan negeri Jerman adalah Adolf Hitler. Bayangkan dia seorang corporal, corporal eh, tentera dalam Perang Dunia Pertama dan dalam Perang Dunia Dua dia menjadi ketua terus angkatan tentera. Semua general-general, ya, panglima-panglima tentera terpaksa tunduk kepada arahan dia. Walaupun mereka tahu mereka akan kalah, mereka akan teruk tapi terpaksa tunduk kepada Führer. Führer di sini adalah bapa macam seolah-olah macam uh, pemimpin yang agung, ya, macam pemimpin yang mulia. Jadi uh, Hitler uh, telah muncul sebagai pemimpin yang mulia dan segala katanya, segala arahannya dituruti. Gambar ini pun, slide ini pun menunjuk uh, penghormatan yang diberi kepada Adolf Hitler sebagai ketua negara dan ketua uh, boleh dikatakan sebagai seolah macam bapa negara lah. Ya. Tadi kita telah lihat personality sebagai sumber kuasa. Sekarang kekayaan dan harta. Memang di banyak negara, orang yang berharta juga menjadi ahli politik juga menjadi uh, juga bertanding dalam pilihan raya juga muncul sebagai pemimpin negara ya kita lihat ini berlaku di negeri Jepun ya uh, juga berlaku pernah berlaku di negeri uh, Korea ya dan juga di Amerika Syarikat di mana orang biasa tak boleh jadi uh, sehingga sehingga apa sehingga tahun 2008 sebelum itu semuanya orang putih orang yang ada ya, yang kaya raya, yang jaya bertanding dan menang dalam pilihan raya Malah, kalau nak menang dalam pilihan raya perlu banyak wang ya uh, Itu sebab kita selalu nampak uh, banyak pemimpin-pemimpin dan bakal pemimpin uh, Diberi sokongan, wang oleh syarikat-syarikat besar Dengan harapan kalau pemimpin itu menang, dia akan dapat membantu mereka dalam urusan perniagaan Ini memang berlaku di merata tempat di dunia satu lagi sumber kuasa adalah parti politik dan kumpulan pedesaan. Ya, biasanya parti politik lebih tersusun dan dia melambangkan dia dia seolah macam alat yang digunakan oleh pemimpin untuk memajukan dia punya wawasan ataupun memajukan dia punya uh, keinginan untuk menjadi pemimpin. Ya, kita lihat ini berlaku di beratus tempat di dunia dan juga kumpulan-kumpulan pendesak kita lihat kerap kali ketua pem, ketua kumpulan pendesak misalnya di Iran macam saya kata, kata dahulu ya Ayatollah Khomeini ini dia ketua agama ya ketua satu puak agama ya ada beberapa puak dia telah mengetuai satu puak dan kerana dia menentang Shah Iran dan juga kerana perjuangannya munasabah bahawa rakyat Iran telah memberi sokongan kepada dia, kemudian dia telah muncul sebagai uh, ketua negara. Ya, walaupun dia tidak memegang jawatan secara resmi, tapi segala dasarnya, segala dasar yang dibuat mesti mendapat restu atau sokongan daripada Ayatollah Khomeini. Ya. Jadi organisasi pada hari ini, organisasi parti politik dan kumpulan-kumpulan pendesa memang memainkan peranan yang begitu jelas sekali dalam. Uh, menunjukkan siapa yang berkuasa dalam memberi sokongan kepada pemerintah dan sebagainya. Satu lagi sumber kuasa yang biasa kita lihat adalah kuasa yang bercorak undang-undang. Ya? Di beberapa negara, pemerintah mesti berpandukan kepada undang-undang yang sedia ada. Dia tidak boleh meminta perlembagaan sewenang-wenangnya macam Amerika Syarikat. Britain dan sebagainya. Ya. Tapi ada negara juga di mana pemimpin sentiasa Memindah perlembagaan, misalnya katakan pada syarat awal perlembagaan kata seorang presiden boleh memegang jawatan dua penggal saja. Tapi kerana presiden itu kuat, dia memindah perlembagaan supaya tidak tidak semisinya dua kali boleh jadi empat kali, lima kali, ke, enam kali. Ini pernah, ini ini telah berlaku di Venezuela, ya. Dan ada juga uh, di beberapa negara. Di mana angkatan tentera diberi satu kehormatan Satu kedudukan istimewa dalam perlembagaan Seperti negeri Turki dan seperti negeri Thailand Di dua-dua negeri ini, angkatan tentera tidak boleh diganggu-gugat ya, Tidak boleh diganggu-gugat oleh pihak Ataupun ahli politik ya, Sebagai rumusan ya. Kuasa ada banyak jenis kuasa Kuasa-kuasa Atau kuasa biasa Dia mempunyai satu keupayaan. Dia menunjukkan satu keupayaan untuk menjayakan sesuatu. Kerap kali, keupayaan ini juga digunakan untuk manipulasi keadaan. Ya, sama ada menggugat orang untuk memberi sokongan. Kita telah lihat dalam kes negara-negara totalitarian, negara-negara authoritarian, di mana pemimpin menggunakan kuasa untuk menakut-nakutkan rakyat supaya turut kepada dia. Uh, kita juga dapat lihat dalam kesahan uh, kesahan digunakan untuk uh, maaf saya uh, pemimpin mendapat kesahan dengan menggunakan ideologi-ideologi tertentu untuk membuktikan atau menunjukkan dia adalah sah untuk memerintah ini pernah berlaku di negeri China, negeri Rusia komunis eh uh, uh, Soviet Union, Rusia, dan, uh, uh, maaf saya, uh, Rusia sampai tahun 90 ya, yeah, Soviet Union, uh, dan juga di negeri uh, negeri yang kita katakan tadi, itu negeri Jerman, yeah, jadi di negara-negara ini ideologi yang diamalkan Nazi Socialism uh, ataupun Komunisme digunakan untuk mengesahkan segala tindakannya. Kita juga boleh mengesan satu lagi ragam kuasa, paksaan. paksaan lebih kejam, lebih zalim, ya. Dan penggunaan kuasanya adalah secara fizikal. Biasanya orang yang tak turut ditembak mati, dipenjarakan ataupun dihukum ya? seberat-berat yang ya? ataupun disimpan di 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 di, di, di letak dalam jail atas alasan melanggar akta keselamatan satu-satu negara dan sebagainya. Kita juga nampak ada penggunaan ugutan. Kalau tak setuju dengan dasar ini, kemudahan bagi keluarga anda akan disekat. Ini biasa berlaku di negara authoritarian, ya, misalnya di negeri China, misalnya di negeri Rusia dulunya. Ya, kalau mereka tidak setuju, tidak sokong kerajaan, keluarga, sekeluarga akan kehilangan kemudahan dan perkhidmatan itu juga nampak ada kuasa ketenteraan yang kerap digunakan dan keganasan terhadap orang perseorangan yang membantah juga menjadi kebiasaan. Biasanya kuasa bercorak paksaan ini untuk mencapai maklumat-maklumat tertentu ya. Terutamanya dalam menggunakan dalam menggunakan uh, hukuman terhad hukuman seberat-beratnya kepada orang yang merusuh, uh, bong dari kerja uh, Dibuang negeri dan sebagainya Dan curfew ya. Ini semua berlaku dalam Amalan politik yang bercorak Paksaan Amalan kuasa secara sah Ataupun kuasa yang Bercorak authoritarian or, maaf saya, Kuasa yang bercorak Authority Ini kita lihat di dalam negara yang Amalkan corak pemerintahan liberal demokrasi Dia mesti berpandukan Kepada syarat-syarat perlembagaan Mesti Menjaminkan hak asasi tidak diceroboh dan sebagainya. Ya, jadi amalan ataupun pelaksanaan undang-undang biasanya diuruskan oleh institusi-institusi tertentu, misalnya Dewan Perundangan yang buat peraturan, Dewan Eksekutif, badan eksekutif yang melaksanakan undang-undang dan sebagainya. Satu lagi corak kuasa yang kita boleh nampak adalah corak kuasa yang bercorak pengaruh. Ya, dan memang dalam hal ini Kumpulan pendesak lebih berjaya di Amerika syarikat ya misalnya pengeluar uh, susu mereka ada dia punya persatuan dan persatuan ini mempunyai uh, wakil-wakilnya yang akan memberitahu ahli dewan perundangan penting kepentingan mereka dan sebagai ganti sebagai ganti uh, sebagai uh, ganti kepada sokongan yang diberikan Ali-ali Dewan Perundangan akan mendapat uh, bantuan wang semasa kempen pilihan raya dan sebagainya. Ya? Ada juga pengeluar barang-barang uh, elektronik di Amerika Syarikat yang ada persatuan. Ada peniaga-peniaga yang tertentu, ya pengeluar macam-macam barang mereka ada lobby-lobby persatuan, lobby-lobby <coughs> atau persatuan-persatuan mereka untuk memajukan dia punya uh, kehendaknya. Parti politik, politik juga penting dalam proses politik. Mereka juga berpengaruh. Kadang-kadang parti yang minoriti, yang kecil, memang sentiasa dicari-cari, terutamanya apabila keputusan pilihan raya tidak begitu jelas. Ya. Jadi, parti-parti yang kecil, seperti yang berlaku di India, Ya walaupun Indian National Congress merupakan parti yang besar tapi dia tidak mempunyai kerusi yang cukup untuk dirikan kerajaan dia mesti ter dia terpaksa tergantung kepada parti-parti yang kecil untuk memberi sokongan di dalam parlimen dan juga uh, menubuhkan kerajaan uh, majoriti ya Biasanya pengaruh berkenaan dengan orang yang memegang jawatan uh, di, di, di dikatakan orang yang memegang jawatan Uh, mereka mempunyai unsur kuasa yang sah ataupun boleh dikatakan sedikit mulia lah ya. Dan oleh kerana mereka memegang jawatan itu, jadi jawatan itu memberi prestij kepada mereka. Dan kerana mereka dapat prestij, uh, mereka dihormati terutamanya sama ada mereka pemimpin sosial uh, ataupun pemimpin intelek, ya dan sebagainya. Uh, dan isu pengaruh ini penting orang yang memegang jawatan itu dia mempunyai satu kelebihan ya yang dapat dia menunjukkan uh, semasa kempen pilihan raya atau pada keadaan lah dan ini merupakan satu sifat memujuk ya dan orang tunduk kepada dia kerana dia mempunyai pengaruh dia disukai oleh orang di mana uh, terutamanya masa pilihan raya Masa dia beri ucapan Tapi kadang-kadang kita tak boleh kata Katakan masa raya, pilihan raya diadakan Satu juta orang menghadiri kempen pilihan raya Menghadiri ceramah dan sebagainya Itu tidak semestinya menunjukkan dia akan menang Akhirnya keputusan yang utama adalah Apabila tiap-tiap undi dikira Itu yang menentukan keputusan Bukan sekadar pengaruh saja Sekadar lebih ramai orang menghadiri satu ceramah atau satu majlis itu menandakan sokongan kepada pemimpin ya ini sudah berubah di merata-tempat di dunia kita juga nampak di merata-tempat di dunia bahawa pemimpin yang memegang jawatan juga kerap kali menggunakan media massa atau ideologi yang diamalkan atau ajaran-ajaran dan sebagainya untuk mencari pengaruh kepada diri mereka untuk menonjolkan diri sebagai orang yang dapat uh, Diyakini Dapat menjaminkan kesejahteraan negara Ini memang orang yang berkuasa Sentiasa menggunakan peluang mereka Memegang jawatan itu Untuk memanipulasikan keadaan Walaupun keadaan buruk Mereka boleh uh, memakai uh, media masa Terutamanya kalau media masa dikuasai oleh pihak pemerintah ya mudah mereka katakan apa saja yang mereka buat itu demi kepentingan rakyat dan sebagainya walaupun kegiatan berasuah berlaku ya satu lagi jenis kuasa yang kita dapat lihat adalah kawalan ya kawalan itu lebih menyeluruh dia menunjukkan sama ada kawalan melalui undang-undang kita dilarang melakukan sesuatu dari segi undang-undang. Misalnya di beberapa negara di dunia, di negara barat semua penunggang motosikal akan memboncet dan penunggang motosikal pasti tak perlu sebutkan akan memakai topi keledar ya di Malaysia pun saya kira sebelum tahun 74 orang tak pakai topi keledar tapi sekarang lebih ramai orang pakai topi keledar boleh dikatakan tak tahu lah jumlah peratus mungkin 95% yang memakai uh, tali keledar topi keledar dan tali keledar kereta ya tapi dulu orang tak peduli sebab tak ada peraturan yang mengatakan mereka mesti memakai topi ledar. Di Amerika Syarikat sekarang ada undang-undang baru yang mengatakan kereta mesti uh, uh, jimat petrol. Ya, ini diamalkan. akan diamalkan seterusnya. Dia harapkan satu galon petrol dia, dia telah syaratkan supaya satu galon petrol mesti bagi 54 batu ya di Amerika Syarikat bererti lebih kurang 4 liter eh, dia mesti bagi lebih kurang uh, 100 lebih ya uh, uh, 200 lebih kilometer saya tak berapa pasti tentang angka ini tapi lebih kurang apa yang berlaku di Amerika Syarikat adalah dia hendak negara dia hendak kereta yang lebih efisien dari segi penggunaan uh, petroleum ya dan kita juga uh, tertakluk kepada kawalan yang dibuat oleh eksekutif politik. Kadang-kala, kadang-kadang-kala -kadang dia tak tunggu Dewan Parlimen untuk meluluskan undang-undang. Dia kerana keadaan perlu dia bertindak segera dia akan kata, okay ini dasarnya kita amalkan. Kita juga nampak ada kuasa dari badan kehakiman. Kadang-kadang dasar yang dibuat oleh pemerintah boleh ditolak dan pernah ditolak oleh badan kehakiman ini jelas banyak kali berlaku di di India ya di mana badan hakiman begitu disegani oleh a uh, badan eksekutif dan juga badan dewan perundangan. Uh, satu lagi yang disegani adalah kuasa ke kewangan terutamanya dalam negeri persekutuan negeri yang uh, yang mempunyai kerajaan pembangkang dia tak akan dia tak akan dapat bantuan yang sepatutnya ya yang sewajarnya. ini pernah berlaku di banyak negara persekutuan dan juga kita ada persoalan kuasa pentadbiran ya. dari segi amalan dasar dan sebagainya ini memang menjadi satu-satu penguat kuasaan peraturan ya. Kuasa rakyat macam saya kata tadi ini di nampak masa pilihan raya, masa bantahan ramai-ramai rakyat tentang satu-satu dasar yang diamalkan dan sebagainya. Memang kuasa, authority, legitimasi dan kelelatan saling ganti mengganti, saling membantu membantu satu sama lain dan susah kita nak pisahkan amalan kuasa. Macam saya kata tadi amalan kuasa biasanya maksudnya adalah bahawa kuasa yang kuasa yang diamalkan. Dia tidak semestinya kuasa uh, begitu sahaja. Dia mesti, uh, dia mesti dia dia kerap dipengaruhi oleh alam sekitar. Ya, kadang-kadang kuasa itu sama ada dia sah atau tidak. Ini pun isu-isu yang dipertikaikan. Dan memang ketiga-tiga, uh, uh, maaf saya, memang kuasa, authority, legitimasi dan kedudukan dia penting bagi menentukan kestabilan pemerintahan. Nyata sekali kuasa, otor, kuasa, authority, legitimasi dan kedaulatan merupakan asas kepada semua proses politik dan pemerintahan. Tanpa authority, legitimasi dan kedaulatan dan kuasa, pemerintahan tidak boleh berjalan lancar. Dasar-dasar yang diamalkan tidak boleh diamalkan. Rakyat yang buat tuntutan tak boleh merealisasikan apa yang mereka hendaki dan sebagainya.